Kementerian Kesihatan sedang menjalankan siasatan berhubung wabak pertussis atau batuk kokol yang membabitkan 3 individu di Rompin Pahang. Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa berkata penemuan awal mendapati kes mungkin berpunca daripada ibu kepada 2 kanak-kanak terbabit. Namun siasatan lanjut masih dijalankan. Sebenarnya yang itu kita tengah siasat punca daripada keluarga yang mendapat sakit batuk kokol itulah atau pertussis ya. Penemuan awal kemungkinan ia bermula dari ibunya tapi itu pun kita kena lakukan siasatan lanjut. Dr. Zaliha berkata salah seorang anak pesakit yang dirawat di hospital telah dibenarkan pulang dan setakat ini hanya 3 kes direkodkan di Rompin dan keadaan masih terkawal. Jelasnya penyakit pertussis adalah penyakit yang sentiasa ada dan telah diklasifikasikan sebagai endemik. Dalam pada itu, KKM menerusi kenyataan media, Ketua Pengarah Dato' Dr. Muhammad Razi Abu Hassan memaklumkan kesemua kes diberikan rawatan dan berada dalam keadaan stabil. Tiada kes baru yang dikesan di sekitar kawasan tempat tinggal kes.